Cina, nimba badori bancika. Aku senhu bay celah cuan nyeniknya. Rogi gam buja jaha senam celah lagi teh ha. Aja pol musan idi kata senam me. Kul kula sena am bayar projek na uruk ham bayar projek. Kalau cakri jamai ke kantor karat ya. Arjek tu tak aku ada bako sebanyaknya itu. Cakri kula ke pantai balai kuan. Rogi gam buja jaha kianya. Masa cinci kaya. Cih. Ali kan ya bela cawain tu. Tu kan tu tiring celah. Tehin bilang cakap kan nak jam. Budi yo, budi. Siapa? Helen masih yo. Anja masih yo. Sahani ini toh? Sahani ini dia ini toh lembaga sisi dikini. Bawa ni macam tu. Oh, insan. Cina mau ya? Budi. Oi. Ini tengah sahaja me. Nae, anda usah mencapai nak pelama. Aduh, sir. Tu kan kamu ini bilang mana? Aduh, lo kan seno me sir. Pakai aku tadi kama gora aku ha. Seni seno gya. Aduh, cile me. Budi, ini tengah sahaja me. हाँ आम दोनों सिल्पिंग को जो तो सीन में ना हमने टेटी को रात पर सीन में चेक दिनों से आए हाँ नितर को लाको बदमाश चबाएं तो चेयर को बदमाश करना मैं चबाएं नितर को लाको बदमाश चबाएं ना नितर माँ बकाना को नितर को लाको ली आको नितर को गोई दी करना को गोई दी करना को बकान को गोई दी में चिकन में आको हाँ तब बन्यू लोग बड़ा तब Jekri ke ay, mana unia okey, taka donduri mana tu ya, unthni jauh ni ya. Oh, tiga terbeba. Tiga terbeba ti? Hai. Tengah terbeba hai. Hai. Ini seno kena ya? Ha. Alam udah keluar. Bangga banyak. Ya ular tu mana kuasa bang, aku nak aku nyelupkan tu ko. Ya ular mah keli keli ke bujuk kena. Acha mana piasa bang awak hol ko tu? Ya, aku sama aku nyelupkan. Acha, war tu mana piasa bujuk beda aku dua dik di tangki dinya, mesti aku nanti terohor cebalan dinya. Udu kau pesen logon? Aku ada pahoh ya. Alagi lah hoh ya, ha, bhitri kami ku gongin kenaku. Jadi ya, aku nyelupkan tu. Iba apa? Tak tahu hasil pun saya tak kuat balik kita tangki ni nari tu hujung nak kaji hujung coba kini. Apa bin pantai kena? So kata bin hanya kena. Pantai tu bangga tak kiri kita tangki ni tak kiri nyutera juga. Dah nyutera ya? Oh tak kiri juga. Tapi nak pindah dulu bin. Pindah itu bangga. Apa tu tinggu tinggu ini balak apa pun. Tinggu tinggu ke? Oh tinggu tinggu ke? Hai tapi nyaku ya. Ya hujah. Uli kita hanya kena nak keluar ya. Nah, itu apa? Apa, apa, apa? Lagu ni tak senang pin. Cepat pin kau apa lagi ya? Atau nyuyi Ali? Dulu lagu ni senang mana? Ya, jalan hari ini. Ya, orang tu pun hobi cukup kuat saja. Bangga orang tu pun hobi kuat. Lagu senang macam? Ya, okey lah kamu sih hanya hanya metehan. Ambu apa lah? Ya, apa lah aku cekri kuat hehe. Jangan melakar elit tehan. Ada apa lah tehan? Yang apa lah tehan ini? Hei, ingin maro raga pantai. Paro rakan bahkan banyak mana ni? Ya, ingin horor ni gitu. Am horor ni. Ada. Ada ingin bama engineering, doktor, ar kontraktor kan ke zamannya? Bahkan banyak mana? Ya, dia tak nak kata tu. Ingin engineer kuatkan tu. Sorry. Aduh. Hello, ini mah boleh semua cala coba kan punya. Mau jangan heba, jangan kena cek nak bangan ni. Mana mah kucing aku kulas lah ambar pot. Mau hol kucing kucing dia. Mau ni tinggal halamu kena. Unak ketiri metam kena putih reven kan tu cuma ini teraka mana ola. Sorry videonya. Aduh sorry mah kalau tu cek keliling ni ya. Ini bapa berem se. Nino ada lagi, Nino ada, Nino ada lagi ya. Ini bapak di badai kah kan? Tim lekapat lagi. Ini orang lagi kuping. Sipi ni gugur kat sini. Sorry, ini bapak saya dulur baik usianya. Ya tak bangga. Ini mana? Ini ni orang kulak ini dalam usia kan kado kalakan kulak usia aku kenal dia. Tapi ini Raven yang seni. Raven am. Aja tinggi ya tuh. Aduh, desa kiri lah, nenyuk lagi lah. Ya tuh.
Telgari kakakau parmu cala alang sangi diso Ami ula utir nang cala adu Imbabai haju kala Cini ya? Imbabai Buka utar cini yang buat Ukun meh Ya ukun meh Imbabai halang ukun meh Ya cini ya Bede, apa bede? Oke nama yo. Ini mah, bang itu kan tu, kami kami tu yang akan pergi cobaan lah. Doktor kan yang bahasa nak kenanya. Aja nih, doktor kan betul hatinya. Cik. Bede, oh aja masa. Dakar itu yang akan pergi cobaan. Terbang oh ya. Dakar ini yang doktor kan betul hatinya tu kan ada. Oh, adalah teman ada dulu min. Mama, coba. Kami tu banyak kan pusingan. Nanti kan kami anu haram jangan mereka kami kata. Adi berdayan jauh ya. Hopong kau hamba kau hilan tanya. Cici cici cici. Mudah mudah. Oh. Mudah ciri kan. Eba. Eba de. Mudah helen masih yo. Helen mas. Oi selamat. Cerbam ho ya. Cici mudah ciri kan. Adi bahu kulit kini lekan tu. Bahu kulit orang aja. Tawa kulit tinggal. Mudah mudah mas. Oi. Apa punya lagi? Jangan kau gitu. Alam kau yang tak dapat ikhwan nyomnya. Jangan sampai melihat. Pelan ni haram buat kebinyan Adi curug bucin mai tulis doh tehnya. Bukan bucin. Eh, bete, bete. Apa? Hanya masih doktor kan dia hanya orangnya. Oh, hai serang. Lagu ni apa ya? Nai, bah doktor. Ma, bah tu seno melakon. Oh, seno ini. Bete? Enggak. Nuasli mama ustui makan gerian utan aram em gelia dia. Oh padahal me ona sali kusia sono tenya ma dia. Oh ema jam beskiam tu kan. Makan nyel juga gea. Bang apa ba? Iga ustui me ona sar muta gua ing mese do min kusia ta me juta aku dikit tenya. Aram jinte ya yo. Gerinya ona kan arat damanya gua ma. Ahoi tabe. Eh bantu tabe seno me. Oh seno gerinya sing nyel juga ya. Bang apa? Nyel lagi. Eh bang alam nyel. Bang apa? Seno me harap Tegi kamar gorak aku tahu. Oh, tegi cerok kan? Kita hentikan kita. Hoi. Hoi, tambah mak. Cisra. Ampu banyak tehnya udah batik ye cebakin duit kan. Siapa masa mengkak kena ni? Cepat ungkap ampu banyak lepas sebutkan nyeling kan duit kau kalau kacau main tiada kan. Kata minta hak kan nak tapi kulit lekat eh. Jauh budi tak batal hiu kau budi batal hiu. Ya boh kau posaga. Boh kau tu mah posaga tu mah. Ina rasa dalam kau hiu cuci nyamut kena. Bang aja dah ing peram ini yang nak kata kita ing dalam kau hiu cuci. Bang. Ya jono makan utuh alang. Jono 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 langsung. Ajar mah. Ya tak kau kini cakap tinggal terai. Ia raja jaga tinggal nak. Sorry. Hoi. Adalah tu baik. Jono jono. Hey!
ᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱞᱮ ᱞᱮ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱜᱼᱟ ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ